ya kita ngonong juti ring ngarpe pondok lu nak nanti terus ini mikul mikulnya nih tandingnya nih enak tapi oh ya meh yang sakit nang kali yang sakit ya nggak sih boleh tuntun ya ah tuntun ya boleh boleh ya Hello, souvenir, souvenir. But you want to come here? I can help make a photo. But it's no place. You can help. Oh, sounds good. Mami, go. Guardate il super! Ho detto vedi un piattino! Iri, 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 tanto! Non ho tre pene tru! Pojď, tady na zvuky Peťa, to fotí dobře. Pojď dolů. On parole. Hey, where's the sofa? I need to get me out. Jalan apa? Panas ah? Wah! Susah lah. I think I'll burn my ass here. Boleh tak boleh? Ha? Boleh lah. Botol-botol boleh? Susah lah. Yo! Oh! Ya susah, tak boleh. Wah, susah. Ya susah. Susah. Susah lah. Apa nama? Apa nama? Adi. Oh, Adi. Ya. Yeah. Wah, susah dah. Tak boleh. Ya, ada masa. Tak ada masa. Tak boleh. Susah. Oh, fucking hell. Foto-foto kasih ruang ya.
Okey, ya. Boleh. Foto-foto kasih wang. Boleh, sekejap, satu, dua foto. Sekejap, resto. Boleh resto. Sudah. Susah. Apa khabar? Oh, sudah beli yang atas banyak. Banyak ah. Oh, ayo susah. Tama saya sudah banyak. Satu ini 50, ini 50. Iya. Oh, si berapa sama 100 kilo. 100 kilo. Iya, 100 kilo. Oh, 100 1 kilo ya, ya. 50, 100. Nah. Oke okay lah, boleh ya. Udah? Ini apa betul? Apa tuh jangan tambah ibu lah. Atas. Oh, cool. Awit kelu udah bre. Oi, wonderful.
see you next time. All the best. Whew, I'm the only one here. Sudah beli atas. Ini yang bagus. Ah, sudah 2-3 atas beli. Terima kasih. Aduh, saya kapan? Banyak, saya banyak itu. Panas. Okay. Cantik. Dari mana? Dari Malaysia. Sulfur acid. Super acid. Okay.
sini, kan sini. Saya sudah. Ya. Ini bagus. Yeah. Let's see photo. Video, let's see video. Yeah, I'm going to come. Yeah. Wait. Just put it, just hold it still for me, sure. Hold see it, hold it. Them work. Yes. Come out, take the video on this. Okay. Yeah, but we can do it again. Can you... Oh, I need a kisser. Tomorrow. Thank you, man. Cemendur weh. Cemendur weh. Ini ditutak kan. Oh. Oh, shit, the ocean here. Yes. Wait. Oh.
Apa nama ini? Adi. Adi. Oke.